αυτή η γειτονιά. Πόσα? Αυτή είναι η γειτονιά, έχει τη ζημιά. Τώρα που πήγαμε το μηχανάκι γύρισα. Πέσανε πράγματα. Δόνι. Αυτό είναι ένα μίνι μάρκετ, έτσι. Δεν έμεινε τίποτα. The body of 70-year-old Griselda Matambonoy was found buried in the mud after a landslide occurred in Purok 22 Barangay Mount Diwata, a gold rush site in the municipality of Moncayo in Davao de Oro Province on Tuesday, March 2, 2021. Nakadakbo na, no?
Nak, o nak! Nak, tubo ang guwan, o? Nak, mara nagsapa, abay! Wako, nandito na ni Ron. Abot, nag-abot lang ko, no? Sapa, o? Tuan na, ning... Okay, Raman, nanakan dito kayo. Apa sampai kasih kau? Dikado kayak di kuat wah. Di bawah, di bawah bot pak. Si bang, kau tu mengatau di tuan tu menunggu kuat. Kau nak dikado kau? Pakai apa ni dia? Ini balai. Balai. Kau nak dikado kau? Nak. Tuh buang kuat tu. Nak. Berapa nak sampai abai?